Assalamualaikum guys, bertemu saya lagi Ben Water Vlog. Untuk video kali ni saya nak test GPS motor saya, spek baru saya 00 0015 00 standard lah, 53.8 blok HOI lah. So blok tu saya, blok motor ni saya dah porting. Tak ni lah I1 kasket skipping standard, kasket 8 standard. So motor ni saya dah jerut. Saya dah jerut 0.8 lah. Ni spek lama saya. Bawah tu saya tak usik. Jerut 0.8. Itu parent crash shaft. Korang tahulah saya pakai SKF Enduro C4. Ada satu bawah ceramic kiri kanan. Betul. Yang je lain tu saya pakai C3 Enduro. SKF Enduro C3 lah. Itu magnet saya dah masuk standard. Magnet sebelum ni dah alih. Tapi saya dah buat standard. Saya beli yang standard yang baru. Betul. Red valve saya pakai red valve for this one 3 4 3 dan 4. For this one harga saya beli 200 lebih, tak seingat. Apa tu, CDI ori. Pakai CDI ori lah. CDI ori, ori motor tahun baru lah. Tahun meter berat 2018. Betul. Tayar 70-90, depan 70-80. Sprocket saya dah tukar 15, depan, belakang 32. Belakang 32. Lepas tu saya exhaust standard. Saya buat exhaust standard lah. Saya tak ada masa lagi nak buat exhaust. Saya biar je exhaust standard saja. Pulsa api saya dah adjust lah. Saya dah adjust pulsa api ni bagi... Sebelum ni dia lari lah. Dia lari dia lebih kepada advance lah. So dia RPM, RPM bawah tu sedap. Tapi bila RPM tinggi dia kurang. So saya dah ajar balik. Ajar balik sesuai lah. Ini untuk RPM tinggi. RPM bawah pun ada, tinggi pun ada. Macam standard saya ajar pulsa tu. Saya kena kira lah pakai. Pakai apa ni, panggil. Apa ni, bulat tu. Degree boleh check. Berapa kedudukan apa semua tu. Nanti saya ajar buat macam mana. Hit, saya buka kawah yang lama lah. Blok lama 58. So kawah dia 58. Squish pin 8. Betul lebar tu korang pandai-pandai eh. Korang kira berapa kan. Dia tolak eh. 8 tambah 8 16. Betul 58 tolak. 58 tolak 16 berapa. Dapat baki. Itulah chamber dia dalam. Chamber perurang pembakaran hit lah. Berkenaan dengan porting. Tinggi lubang transfer dengan secondary saya buat 44.5 sikit lah. Booster saya buat 44. Exhaust tinggi 29. 29 betul lebar tu tak lebar sangat. Saya just tinggikan je lah. Tinggikan. Lepas tu piston potong 0.3. Gap sikit lah. Lock dengan piston. Bayar tak dapatkan kompres. Nak dapatkan kompres tinggi. So saya terpaksa macam tu lah. Bagi nak dekat sama. Jangan sama. Kalau sama tadi motor tak sedap. So saya ada biar gap dia dalam 0.2 0.3 lah. Kenapa saya tak up video GPS saya masa pakai blok besar. Blok 60. Lepas tu blok saiz, blok ori saiz DT saya tak pakai, saya tak upload. Sebab saya pakai blok tu GPS tak pernah jejak 18. Dia main 177 lebih lah. Tak tahu kenapa, tadi slow. Sebelum ni saya pakai crusher standard, bawah standard. Boleh pergi 18 lebih, 18 lebih GPS. Mungkin sebab bila dah lejang dah lari, stroke dah lari. Mungkin exhaust ni pun memain peranan lah. Sebab dia memain peranan exhaust ni. Ataupun saya tak jumpa setting lagi lah untuk crash shaft ni. Saya reti bab porting, bab mencari kelajuan blok standard, root standard, stroke standard boleh lah. Sekarang ni semua standard. Bawa engine, gearbox standard, primary saya pakai 21, standard 22, saya pakai 21 primary. Itu saya nak test pun saya nak buang sub mirror. Lagi satu saya tak buat GPS sebab ni. Tak buat rakam. Kamera tak ada. Kamera jatuh. Jatuh masa ride ke kamera yang itu jatuh eh. Jalan bubang yang habis jatuh kamera. Sekali dengan SD card pun hilang. So saya ada budget saya nak beli lah kamera. Senang sikit nak ride gini mana. Kalau pakai GoPro Hero 5 tu tak ada duit pula kan. So saya akan ride. Bersama dengan kawan saya. Naik RZ. Nak test mesin motor dia. Motor dia standard modi lah. Exhaust 3BS.
Okey, jom. Carburetor mili lah. Carburetor RZ Mili original, tak ada porting, bukan slot besar, slot standard, yang standard. Main jet 245, pilot jet 32.5, jarum mili asah. Kautak angin saya tebuk, saya dah tutup balik, betul tak lapik nut. Saya biar tebuk dalam 30 lubang, betul buang corong je, corong atas tu purong, buang, biar rata. Pelak saya pakai BP, BP8ES standard. Orang kemarin pakai B8ES, saya pakai BP, pelak tu tinggi sikit lah. Lepas tu kepala pelak ni saya potong sikit, bagi pendek sikit. Spring clutch saya pakai Thai biru. Oh, saya nak start engine ni. Kopis kuat lah. Saya tak pacu lah, tuti saya tak pacu sebab tuti dah buka besar. Itu blok standard. Ni engine dia kombi dengan engine. Rem sikit eh. Okay. Jump.